Terima kasih yang hormat. Terima kasih yang hormat yang dipertua dan terima kasih yang hormat menteri di atas penjelasan yang telah diberi. Saya ingin tahu apakah melibatkan kos, berapa kos yang mungkin akan ditanggung oleh peserta umrah yang kena dibayar kepada pihak imam ini, dan siapakah mereka ataupun orang yang mengendalikan imam ini? Minta penjelasan. Pelaksanaan sistem ini akan melibatkan caj bayaran ringgit Malaysia 90 dan sen 10. Ini termasuk GST yang dikenakan kepada syarikat pengendali umrah ziarah sebagai pihak yang bertanggungjawab ke atas pengurusan jemaah, di mana kementerian turut maklum bahawa peniaga mungkin akan memindahkan harga tersebut kepada pengguna pula dengan menaikkan kadar harga paket-paket yang ditawarkan. Sebenarnya pengendalilah kena bayar. Cadangan kadar ringgit Malaysia 90 dan sen 10 ini melibatkan dua elemen utama, iaitu ringgit Malaysia 40 bagi perlindungan insuran takaful umrah yang melindungi jemaah secara komprehensif dan mengikut garis panduan pihak kementerian yang ditetapkan daripada mula perjalanan pergi sehingga tamat perjalanan pulang. Perlindungan insurans merangkumi lima elemen utama, iaitu satu, kemalangan diri termasuk khairat kematian; dua, kesulitan perjalanan; tiga, perubatan; empat, pemindahan kecemasan; dan lima, bayaran balik deposit tiket disebabkan penutupan agensi pelancongan. Ringgit Malaysia 45 pula adalah kos pentadbiran, penyelenggaraan dan operasi sistem yang akan dilaksanakan oleh syarikat imam, syarikat imam dengan pemantauan oleh pihak kerajaan. Dan ringgit ringgit Malaysia 5 dan sen 10 adalah GST. Jadi inilah caj yang dikenakan kepada mereka yang akan mengambil bahagian dalam untuk pergi ke tanah suci di bawah program ziarah umrah ini.